Assalamualaikum guys. Ya, aku punya. Assalamualaikum guys. Welcome back to my channel Nurukina Family. Assalamualaikum guys. Jangan lupa subscribe dan tekan butang loceng untuk notification seterusnya. Bye. Okay, macam mana korang tengok kat depan ni? Okay, aku ada beli menu baru daripada McD, iaitu Spicy Korean Burger. Iaitu yang ni perisa beef. Okay, lepas tu Spicy Korean Burger Chicken. Itu ayam lah. Okay, so kita akan rasa dulu satu-satu. Okay. Kita nak rasa lah apa sedap ke tak. Okay, dia macam ni. Okay, kat dalam tu ada dia punya apa, sayur-sayur. Okay, dia punya apa, kita rasa dulu sedap ke tak. Okay, rasa je agak pedas juga, tapi pedasnya boleh tahan lah dengan dia punya apa, cheese ya panggil. Okay, kat sini burger dia korang boleh nampak dia agak tebal sikit lah, dia punya roti dia boleh tahan lah. Lepas tu sayur-sayur dia. Okay, lepas tu dia punya cheese dia. Cheese dia okey lah. Melimpah-limpah lah juga. Okay. Sayur dia apa semua. Okay, rasa dia agak dia lah masam-masam manis semua. Kita menjemput adik saya sebagai tetamu. Cik, taklah tetamu. Untuk merasa jugalah. Bagi komen sikit untuk ni. Burger Korean ni. Okay. Okay, hari ni saya rasa lepas tu bagi komen sikit lah. Kita bagi sikit. Komen sikit. Apa okay. Rasa, apa nama? Burger beef Spicy ni. Korean burger. Yes. Alright. Okay, daripada pandangan saya, dia macam cakol. Memang cakol kan? Dia pakai roti bun dia. So, bagi saya tak nampak menarik. Tapi kita tak tahu rasa dia macam mana kan? So, bismillahirrahmanirrahim. Dia macam dia caramelized sebab kat sini ada onion dia, sauce dia. Okay, rasa dia pedas mungkin sebab beef dia yang kena grill dengan black pepper dan sauce dia. Rasalah nice. Bapa suruh nak bagi ni 7 per 10. Bagi saya saya bagi 7 per 10 lah. 6/10. Tapi sedap, yeah. Memuaskan lah. Cuma bagi saya dia punya bun charcoal tu bukan tak sedap, tapi okay je. Nice. Okay, so the next apa ni? Burger pula. Kita nak rasa perisa ayam pula. Okay. Oh, tadi beef. Yes. Oh. Sekarang ni kita nak ingatkan rasa sama ayam. Okay, macam korang nampak dekat sini, dia punya patty ayam dia tebal eh. And then bun dia macam biasalah, charcoal juga. Then sauce cheese dia and sayur-sayur dia lah. Okay. So, saya sebagai artis jemputan, saya akan rasa dulu ya macam mana, sebab saya tak, saya jarang lah order McD. So, orang sebelah ni lah beli, belanja. Hai, tetamu jemputan. Hai. Say hi. Hai. Okay, saya try korang. Boleh? Bismillahirrahmanirrahim. Ayam dia pun pedas.
rasa menyengat lah. Sos dia macam biasa lah, rasa macam masam-masam, and then the cover rasa masam tu dengan sayur. Like macam apa orang makan tu yang sayur tu? Coleslaw. Bismillahirrahmanirrahim. Tapi kalau untuk orang yang tak makan pedas sangat, mungkin korang akan rasa kau-kau pedas tu. Untuk orang jenis yang layan pedas, okey lah. Not bad. Tahan lah dia punya pedas. Tak ada pedas mana tapi okey lah kan. Boleh layan lagi. Cuma saya rasa dia punya ayam tu tebal lagi daripada yang beef tadi. Lepas tu apa? Macam ada rasa masin-masin sikit dia punya ni kan. Sos dia kan. Cukup lah rasa dia. Masak, pedas. Saya letak dengan dia punya carrot apa semua tu. Macam saya. Itu sahajalah daripada kami. Apa? Untuk menu baru daripada McD. Korang beli lah, try. So, so kalau korang nak cuba juga pun okey lah. Cuma korang nak opak-opan. Opak, rasa-rasa. Okay, korang boleh ambil dia ada size medium dengan size apa? Large. Okay. So dalam kalau size medium ni RM16 lebih lah. Kalau yang besar tu RM17 lebih. So beza dia RM1 je lah pun. Okay. So kalau ya, yeah, ada apa lagi? Lah beli. So korang nak try air dia pun boleh pilih-pilih lah. Kita orang pilih air lemon tea lah. Biasa. Okay. Alright. Itu sahajalah daripada kami untuk review Nurul Kina and Family. Okay. So korang boleh like. Okay. Kalau sudi like, comment, subscribe. Jangan lupa share. Korang give awareness Okay. So jangan lupa subscribe Nurul Kina and Family. Kan family je. Nurul Kina Family. Okay. Itu saja daripada kami. Okay, itu saja daripada kami. Assalamualaikum. Aduh, bye. Wah.